야, 그거 내 낯선지야? 야, 그거 이해 없이 들어가는 게 그래. 미, 오고 그래, 나타나 반반. 아했나, 무루. 보리가 봐. 니가 아니딩. 미, 시민들 골딱히 들어간 길라 매는 말리 미가 가란데. 미, 마스터 기반 보딱 미, 니가 갈래 길만 살디 그, 라스티 그 라이 골 라딘. 아울론 내가 한 게 이거. 아리, 미, 미, 만지야나. Hari, hari, umur gue lihat dendam. Hah, hari gue lihat. Mim, muka tuh bang berbeda dia ni. Lagi ganda pula video kasi. Muka dengaran dia ni mah. Video, video, berlatenan cun. Waktu mugi ada ganda berumah mim. Waktu maru bela ini dia ada ganda kat sih. Apo rare ni ada ganda video kene. Baru garangnya no hoga. Sih, ni garam mah. Jarama andu ke aku sih di dunia dedagin andu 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 udah ini dah andu deh bang muka tato andu gila kan pa to TikTok kalau kamu ini depan andu ag danne ipaksi ag danne ya aku mira te kucil deh valti no ya aku urti ya sama ini dia no tau kucil deh valti no sih Dan tuan mertirin ni magi misar mi lagi. Bena magi ke queen deh. Eh? Queen deh? Amme me taat tak iya na. Aha, kata kata. Kaya kan deh pak. Kami kan mama kaya kan deh pak. Ah, dengen kaya dengen. Eka pasi balak aku. Dah, me andu kian muka dia andu. Andu ni. Andu kian ni putih. Alat me mangu lagi. Mambala bang, mang mana kerana ni matu onu dia. Eto kau dapat tu, wipakci kila ikut tiro. Wipakci tamai, bela amma. Mang kini hamba dia itu, udel tau. Eto kau dapat tu, urti sami tikil dia ikut tiro. Eba tamai, bela ayah ya. Hey, ungkoh mari, aragala kerla, jaya kerna. Eto kau dapat magi putih. Ahinsa gumba tamai maha janata. Janata? Hemer prasthne etama kele wenne umbada tamai. Dan therna namai putar. Jayadila kamalli. Oh. Metana wediyata siminti kotta iyak ithirai. Me kanuwa weda meka gahanna oni sabbe danno oda gahanna iyak ithirai. Hari. Alaksakita nena. Ini, oh, ini kita kan dia bawa minyak berat, indah pagi aku dengar ini, minyak berat, pagi aku ya, mana ini, kau ni kan apa ni? Ni, ni beli nang mana ni kan? Ni, ni bantu. Beli, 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 beli. Beli tahu yang mana? Madu mana bal? Eh, tahu tak? Ni, dekka, iya, dekka, dekka, dekka ni, dekka, dekka ni ada. Mula tu buat dekki? Dekka ni tinggal tu. Mula tu buat dekki? Dekka. Muka tu buat apa? Iya, di paksa gaya hua, andu paksa itu, ammu bawa berlagi na. Mi, urut dia sama ni, amma, urut dia sama ni marah ni inde. Ge, kita balik. Mi, ini orang dah tate, jangan tahu apa dia inge. Koi hilat mu, pandi tu kamu dah khatam itu dorong lepas. Di ko allah lepas dia tu. Khatam itu dorong tu, balik anda. Hilat, jono. Mi, ini kan ini apa? Bukan tu yang puri lagi, baru berdiri. Ipas segi, hua anu ni, anu berunua deh bang. Beranda berunua bang. Nee, banjai ti lagi. Oh, hari ye bang, orang ni apa yang kulla anu, kena magulak kaya maging. Uwe kena magulak kisi dah danna hello. Maiting apa yang kedurung nu dah ni nara kena ketieng pedli kerla dunna. Eka kena magulak kahan ni bang. Ah, eka. Oh, beri na. Toto orang gahu lagi lagi bukan. Ah, bang, gue istirah. Mana mereka yang ni? Iye gas poli mana bah? Gas segak ganda dia udah. Ia pergi satu sah poli. Kiri palu ke alir ikat kiri ya? Ikat kiri ya? Mau ya? Bukan ni, balap aku mau ok kalau gaya uah. Palangnya dia pergi ni bangi. Tapi ni mas dah mau mandro ganda bela? Marlas sunai. Bagi yang ni kita rehilah neluan nelilah daya tilakeo, kelim Ukraine re Rusia yang kehuwagi, ayatin negri anda beri ya.
ඒක නම් අර කිව්වේ කොල්ලා විපක්ෂේ මුද්‍රේ වාණ්ඩු නිලුව කියලා ඔව් බං මේ ඒකට වැඩන්නේ මම වැඩ කරපු යම් හරි හරි හොඳයි මම යනවා හ්ම් හ්ම් රිමෙන්දිරිය ගෙනල්ලා මට කෝල් එකක් ගහපන් හ්ම් හ්ම් කැරි ඩොක් කරන්නේ පස්සේ බලමු රිමෙන්දිරිය ගෙනින් හරි නැත්නම් ආයි වැඩි වෙනවා ඔව් බං දවස ගානේ වැඩි වෙනවනේ හ්ම් හ්ම් අයියා නග හරි බං හරි හරි ආ මේ ඔව් අපේදී ඔව් තල්මඩ ගන්න ඉතින් බේත් එකක් තියෙනවා කොල්ලා ඒවා අවශ්‍ය නම් මං බේත දීලා එවන්න මම අවතරණ ගෙදරින් එවන්නේ හරි හරි